Dr. Lee, kalau dapat diceritakan dua perkara. Pertama, Datuk Seri Rahman Dahlan mengatakan bahawa kemungkinan akan ada pertembungan pelbagai penjuru. 5 penjuru sebut yang dikatakan tadi tidak mustahil berlaku di Sabah, dan itu bukanlah satu norma baru di Sabah. Satu perkara. Dan penampilan calon-calon baru, kalau yang dikatakan oleh Datuk Seri Bung Mokhtar semalam mengatakan bahawa 85% hingga 90% calon baru akan ditampilkan oleh UMNO. Pandangan Dr. Lee. Okey, untuk menjawab soalan pertama itu, perlawanan di antara lebih daripada 5 penjuru itu bagi saya bukannya disebabkan oleh kegagalan warisan atau warisan yang APU ataupun UMNO dengan PBBM gagal menyelesaikan masalah pertindihan tuntutan kerusi atau permintaan kerusi di antara mereka. Okey, tetapi disebabkan oleh dinamik politik Sabah ni. Kita sudah biasa bahawa setiap kali election di Sabah ni kita ada banyak parti-parti yang bertanding. Okey, so kita dijangkakan bahawa macam parti yang baru diambil alih oleh Dato' Sri Arifah Amat seperti Parti Cinta Sabah dan juga Parti Gagasan Rakyat Sabah. Saya percaya mereka pun akan mempunyai calon-calon yang ingin mereka turunkan dalam pilihan raya akan datang ini. Dan begitu juga dengan calon-calon bebas. So apabila kita jumlahkan sekali, itu yang menyebabkan munculnya dari 4 penjuru ataupun 5 penjuru. Okay, so bukannya disebabkan oleh kegagalan warisan APU ataupun UMNO PBBM gagal menyelesaikan pertindihan tuntutan kerusi di antara mereka. Okay, menjawab soalan kedua itu, muka baru. Okay, ingin saya jelaskan di sini bahawa muka baru dengan orang muda adalah dua perkara yang berbeza. So, setiap tahun biasanya, setiap kali pilihan raya biasanya akan ada parti-parti yang bertanding ini cuba kalau istilahnya melobi kah? Melobi ataupun advocate untuk memberi ruang kepada orang-orang muda untuk menjadi calon. Okay? Tetapi pada pilihan raya kali ini saya menjangkakan kita akan melihat ramai yang saya panggil sebagai orang lama tapi muka baru. Okay? Maksudnya orang lama ini maksudnya mungkin dia sudah kaki tangan awam sudah penceng. Mereka yang mempunyai nama dalam masyarakat. Mereka yang dari segi personally mereka mempunyai populariti dikenali oleh orang. Okay, sebab bagi saya pilihan raya ni pilihan raya negeri ini berlaku secara begitu mengejut sekali. Kedua-dua belah pihak, semua pihak saya rasa belum lagi sempat membuat kesiapsiagaan untuk menghadapi pilihan raya ini. Pilihan raya ini sebenarnya merupakan satu kejutan kepada semua pihak, termasuk parti warisan sendiri. Okay, itu pandangan saya. Doktor, kita di Kuala Lumpur juga tanyakan mengenai soalan mengenai calon dan juga muka baru ini kepada orang politik juga, walaupun asalnya dari Semenanjung. Kita tanyakan kepada ahli Parlimen Rembau, saudara YB Khairi Jamaluddin. Kita ikuti sedikit sedutan pertanyaan kami kepada YBKJ. Apa reaksi beliau terhadap apa yang berlaku di Sabah ini? Sabah, Datuk Seri Bung Mokhtar mengatakan bahawa 80 hingga 95% kemungkinan muka baru akan diletakkan sebab orang kata asyik tengok muka yang sama. Pada pendapat YB, adakah itu yang diperlukan untuk menjamin kemenangan UMNO di sana? Macam pernah dengar je janji ni. Harap kata-kata itu dilaksana. Orang politik sendiri memberikan reaksi seperti itu. Dr. Lee, mungkin adakah sukar untuk dilaksanakan, doktor? Okey, begini, setiap kali bila tiba waktu pilihan raya, bukan saja pasal muka baru ataupun calon baru, termasuk kerusi. Okey, itu semua actually sebenarnya adalah cadangan. Okey. So, apabila parti-parti pertanding ataupun pemimpin-pemimpin parti itu bila mereka duduk bersama, mereka bincang, definitely sudah pastinya ada banyak faktor-faktor yang mereka harus mengambil kira. Dan istilah yang mungkin selalu kita dengar adalah winnable candidate. Sama ada calon tu boleh menang kan tidak boleh menang. Okay, tidak semestinya calon itu muka baru, tetapi mungkin dari segi menjadi calon ni mungkin financially pun mesti ada juga sikit-sikit, tidak boleh bergantung sebenarnya kepada parti. Dan dari segi individu punya mileage itu dia mesti ada popularity, ada nama sendiri dalam kalangan masyarakat boleh diterima. Okay, dan dia jugalah haruslah merupakan salah seorang kita panggil sebagai team player. Okay? So banyak faktor yang harus diambil kira. Dan saya percaya pilihan raya kecil ini, pilihan raya mengejut ini, okay, bukannya platform untuk kita menguji okay, muka-muka baru. Okay, tetapi sebaliknya saya rasa semua pihak bertanding itu haruslah menurunkan calon-calon yang paling kuat untuk mereka memenangi pilihan raya ini. Sebab tidak semestinya pilihan raya ini mampu menyelesaikan pergolakan politik di Sabah, konflik di Sabah. Sekiranya jumlah kerusi yang selepas pilihan raya nanti resultnya keluar, jumlah kerusinya masih lagi lebih kurang sama, percayalah saya berpendapat pergolakan politik itu akan terus berlaku. Akan terus berlaku. Doktor, kita nak berbual banyak lagi, tapi saya kira ini juga mungkin mukadimah untuk perbincangan harian kita selanjutnya. Terima kasih Profesor Madar Dr. Lee Kuok Tiung, merupakan pensyarah kanan Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan UMS. Terima kasih kerana sudi bersama kami petang ini.